Ya, selamat petang dan salam sejahtera. Welcome back to my channel, Varistan Longkang Caster. Alright guys, hari ni aku berada di kolam di Kalong, Hulu Yam ya. Untuk mencuba mencari ikan-ikan mekong, patin dan caw praya. So, hari ni bersama aku, Mr. Sky. Hello. Okay, so kami datang cuba pula dekat kolam ni. Menggunakan mantap bait black juice. Menggunakan teknik roti apung. Alright, jom kita try tengok macam mana hari ni hasil dia. Let's go guys. Okay, ini dia kita punya roti dengan black juice. Dan dekat pelampung ni kita kepal roti ya. Baik, ini macam ni. Okey, kita cuba tengok. Lalu kita bencung umpan, kita potong roti, okey, jadi keping-keping lah. Dan kita masukkan black juice. Fuyo. Alright, nah, kita goncang ya, macam lucky draw. Bagi dia sebati. Okay. Kita boleh nampak dia salut macam tu. Sekarang guna sikit lagi. Alright. Dia tak nampak dia tak cukup lagi. Kita tambah lagi. Kita goncang. Alright. Dan kita dah ambil dia punya black juice dah salut pada dia punya roti. Ya, so lepas kita tutup ya supaya roti itu tak jadi keras ya. Bila dia kering dia jadi keras. Positif ni semua. Lain ah. Lain ah. Lain ah. Caw praya eh.
Mai kau kiu lah weh. Gasak guys. Mencakup guys. Macam peraya. Gila kasak guys. Ingkai sepuk ke lah nak benda ni ha dia kot. Tahu dah. Kan ha? Tebing ha? Big size man. Crazy. Gila guys. Kasak ni dah. Boleh lah ya. Ini tak boleh. Tak boleh buka mata kail. Ini tengok ni masuk dalam ni. Masukin sak. Ayo. Potong ya. Potong tak apa. Janji dia boleh hidup lah. Potong. Nanti dia mati. Ingat dia ada tepi sini bukan eh. Besar kan. Ini tak tahu berapa kilo macam ni agak-agak. Alhamdulillah kilo. Tak ada. Tak ada ah. Kuncing dah. Dah, turun enggak? Oh. 16. 16 kilo guys. Cakup guys. Berada di kolam ah. Ya. Di kalung. Mantap guys. Ini YouTuber ni. Kita rilis. Ada mati dah. Tak ada. Cari dia kalau bakar aja keluar. Kalau tak buka, dia potong di luar. Ada kita tengah bergasak. Double hook up, double hook up. Berada kita mengena. Mantap guys, double hook up guys. Padu berada. Rancak guys, rancak. Member seberang dah kena. Dapatin. Kawan anak telu ke? Kasak guys. Kasak ni guys. Mantap guys. Tengok ikan dia. Padu guys. Ini dia. Taiko dia. Kita sambung sini. Dapat kasak pula. Pesta guys. Pesta. Mekong ke? Sir? Mekong ke? Awak korang sampai dapat patin, patin.
Eh, kawan kita kena patin. Ya. Kejaya mendarat. Seorang lagi, gasak lagi berada kita. Oh, sekali lagi tiga ekor. Rekat. Oh, mantap guys, mantap. Oh, dari hujung sampai sini dia gasak. Oh, memang padu guys. Mekong guys, mekong, mekong. Oh, cakup guys. Rancak guys, rancak. Tengok dia gasak tu. Lagi dia pergi lagi. Aku ada, dah simpan nak makan. Oh, dia. Eh, tak nampak. Dia lagi, dia lari lagi. Oh. Sakit telinga tu. Cakup guys. Boleh. Oh, dia ambil lagi, dia pergi lagi. Oh, gila gasak guys. Oh, dah. Oh, big one brother, big one. Maaf, gila weh, besar bas weh. Empat tengok. Mantap brother, mantap. Oh, masuk YouTube boleh ah. Jangan iman. Kejap lagi. Dah tunggu dia orang main angkat ikan. Ini ikan mekong ya. Ui. Anggaran berapa kilo agak? Tengok saiz 20 lebih, 30. 20 lebih. 20. 20. 20 kilo lebih kurang, lebih kurang dalam 20 kilo guys. Oh. Memang depa ni hotel lah. Kolam ni semua monster-monster guys. Okey, timbang dia dah sampai dah. Ha, dia dah buat timbang. Ikan yang ni lah, yang mereka duk tunggu-tunggu untuk mendaratkan. Oh, macam dukung mak. Oh, tengok mak ah. Oh, okay, kita timbang tengok. Oh, ini sepak kena muka pecah. Oh, Dua satu kilo guys. Mantap guys. Tengok satu kolam penuh kena. Pesta gila, naik punya naik, seberang pun naik, sini pun naik. Tadi abang dah sana lah.